babi. Kata ba. Kata bi. Babi. Doroba. Dorobi. Ahi. Falaha. Falahi. Mari. Matoro. Matori. Ahi. Samai. Lari. Amala. Amali. Mami. Jo. Jotama. Po. Jotama. Potoni. Nani. Hasana. Hari. Hasani. Hasani. Tati. Khotama. Khotimi. Jadi. Sajada. Sajidi. Sajida. Sajida. Dadi. Sodako. Sodiko. Ami. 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 Faala. Fa'ila. Fa'ila. Kaki. Apa? Kaki. Jalaha. Hakama. Iya, nggak di atas kan? Ini. Oh. Hakama. Hakima. Apa? Hakima. Lali. Jalasa. Jali si sa. Ahi. Sahada. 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 Syahidi. Sahida. Mami. Amala. Amilila. Langsung yang paling terakhir mana coba? Mana sih yang terakhir nih? Udah bisa belum? Udah dulu. Oke. Babi bu. Babi bu, babi, abad di atas lagi mau ulang, ah telat nih, babi bu, babi bu, tak titu, tak titu, sasisu, sasisu, babi bu, tak titu, sasisu, abitu, abitu, abibu, atibu. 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 Asibu. Siapa dulu? Majalah. Lemba. Lemba. Lembaga. Amil. Zakat. Abdurrahman. Baban. Bin. Bin Luf. Bin Auf. Bin Auf. Mendidik. Apa? Mendidik mana? Mendidik. Anak. Di era. Mil. Ena I al milenial. Ulang lagi milenial. Milenial. Kenapa? Lima manfaat. Satu. Yang ya. Sedekah. Yang benar baca kamu di rumah lo. Sedekah. Memperbanyak rezeki. Oke. Menjadi. Hari kiamat. Minta di
kiamat. Ini apa yang belum di atasnya? Naungan. Ini apa ini? Abang mau nangis, kamu udah coba aja. Iya. Dari sini saya sebenarnya awal. Rezi. Itu udah ada di bawahnya. Apa lah? Memanjangkan. Oh, belum lagi. Nah, jam situ belum. Ya udah cepet tuh mau habis waktu. Umur. Umur. Menyembuhkan. Pen. Pen. Yekit. Penyakit. Penyakit. Ayo saya cepet waktu udah habis. Transfer. Zakat. Infak. Ini apa lu? Dan itu tanda dan. Si. Terus.